pada waktu sekarang ini, waktu yang sedang genting. Waktu yang kita beberapa bulan lalu begitu rasa stres, begitu rasa tertekan. Tetapi sekarang Allah Ta'ala buka sedikit, kita ambil kesempatan ini dan Allah buka sikit waktu untuk kita rasa lega, untuk kita boleh bergerak sedikit. Dan Alhamdulillah Allah berikan peluang itu untuk kita saling berpesan-pesan dalam waktu ini. Waktu sekarang ini dibuka sedikit bukan untuk kita enjoy, bukan untuk kita bersuka-suka. Hakikatnya sekarang kita dalam gelap, tuan-tuan sekalian. Nabi mengatakan kita menghadapi situasi seperti gelapnya malam, makin gelap, makin gelap. Dan kalaulah 3-4 bulan dulu kita gelap sehingga ada ramai yang bunuh diri, sehingga ramai yang naikkan bendera putih pasal Ramadan kemarin dan sesudahnya begitu. Dan sekarang ni bukan makin elok tuan-tuan ya, bukan makin terang menerang, hakikatnya makin gelap. Tetapi kita diberi bebas, kita diberi dapat bergerak, dan kita sebetulnya adalah sekarang ni kita bebas dalam gelap. Itulah hakikatnya. Kalau kita tak hati-hati, kita bebas dalam gelap, makin kita jatuh. Dan kita tak hati-hati, kita bebas dalam gelap, kita diterkam oleh haiwan buas. Maka dalam suasana macam mana sekalipun, kena tetap berhati-hati dan berjaga-jaga. Syukur pada Allah Ta'ala dalam suasana kita dibenarkan bergerak, berjumpa antara satu sama lain. Allah aturkan acara kita pada petang ini, acara yang seumpama ini. Acara untuk kita saling bersilaturahmi, saling berjumpa antara orang utara dengan orang selatan dengan orang utara. Untuk saling pesan-pesan antara satu sama lain biar kita tidak dalam kerugian. Biar kita dapat belajari antara satu sama lain untuk waktu-waktu yang lebih getir, waktu-waktu yang lebih penting lagi yang akan datang. Maka petang ini, apa yang saya nak bincangkan ialah tentang perkara-perkara yang perlu kita perhatikan khususnya dalam era akhir zaman dan khususnya bagi orang Melayu. Baik, sebelum itu kita sebutkanlah ramai Alhamdulillah pada petang ni pakai tanjak, pakai busana Melayu. Ini memang sangat-sangat kita galakkan. Bahkan di Batu Fahad sana pun paling tidak sebulan sekali kalau kita ada maulid, semua dimestikan pakai baju Melayu. Saya sekalipun pakai baju Melayu. Nombor satu, pasal baju Melayu kita tidak aib. Baju Melayu kita boleh pakai dalam ibadat. Setengah-setengah kaum bangsa apabila mereka masuk Islam diubahkan cara pakaian hatta bahasa seperti orang Afrika. Kerana apa? Budaya mereka tak boleh pakai dalam Islam. Baju mereka tak boleh pakai dalam sembahyang. Apa pasal? Tak ada baju. Dayak-dayak, ia tidak pakai rambu-rambu, macam mana nak sembahyang? Kita orang Melayu, Alhamdulillah, pakaian kita boleh pakai dalam sembahyang. Nombor satu, baju Melayu kita tidak aib. Nombor dua, kalau kita tak hidupkan pakai baju Melayu kita, siapa nak pakai? Nombor tiga, biar kita tak mengada-ngada. Yang nama ana mesti jubah serban tak tinggal. Oi, tak boleh. Sekali-sekali ubah. Itu namanya pematah ego kita. Kerana kalau kita dalam Stanul Arifin, Imam Nawawi sebutkan, para awliya, mereka ubah keadaan mereka satu hari sampai 40 kali ubah kadang-kadang. Pasal apa? Elak, nak dihinggap riak, elak. Nak dihinggap ujub, mereka elak. Elak, maka mereka. Dan kalau kita pulaknya kekal dalam satu keadaan 40 tahun dan kita sangka istiqamah. Padahal kita riak dan ujub dalam konon-konon istiqamah. Kita tidak tangkis penyakit-penyakit dalam hati kita. Begitu tuan-tuan sekalian. Cuma kalau nak pakai baju Melayu dalam era zaman ini, nak pakai tanjak, suka saya pesan. Ra'id hadis Nabi SAW. Perbezaan antara kita dengan orang-orang musyrik ialah ama'im fauga galan suah. Apa hadisnya Ustaz? Perbezaan antara kita dengan orang-orang musyrik ialah serban-serban atas songkok kufiah. Jadi termasuklah serban-serban yang tak pakai songkok itu, serban Bengali, termasuk serban orang India, termasuk tanjak Melayu. Tapi kalau kita pakai songkok kecil saja dah jadi serban dah. Dan dapat ikut syariat. Pakai songkok kecil saja, songkok yang kait-kait itu jadilah. Pakai songkok kecil kemudian tinggikan tanjak atasnya dah jadi imamah. Dah jadi Nabi sebut amaim. Amaim itu berbagai-bagai jenis serban-serban. Termasuk serban Mesir, termasuk serban Sudan, termasuk serban Melayu dah ni. Kalau kita pakai songkok kecil, sudah jadi serban. Itu satu kita pesankan. Jadi kalau nak pakai tanjak, lain kali, orang Melayu dulu lah. Sekarang orang Melayu akhir zaman. Kita sudah berdaya biar adat dikelik, syarat kita junjung. Kita tidak tinggi. Kita tidak lepas segala sunat Nabi kita Muhammad SAW. Kita ikut dan kita patuh biar kita terlebih hampir. Alhamdulillah, kita dalam akhir zaman, kita dalam era sebegini tuan-tuan sekalian. Kita sebutlah apa yang kita nampak tadi, ada silat, ada keris, ada apa semua. Kalaulah sampai berlaku kita menghadapi zaman ujian yang sangat getir itu nanti, yang sangat bertumpah darah itu nanti, nombor satu, tak boleh takut, kena tabah. Janganlah kita mengatakan janganlah jumpa. Tak baik. Kerana kalau kita tak jumpa, pasti anak cucu kita jumpa juga tak?
Jadi kita nak lepaskan, kita tak nak, kita nak lepas. Tapi anak cucu kita jumpa tak? Pasti anak cucu kita pun akan jumpa. Kalau mereka jumpa, mereka jumpalah, kita pesankan dahulu. Kalau zaman kita yang jumpa, kita kena hadapi dan kita kena bersedia untuk suasana yang sebegini, tuan-tuan sekalian. Nombor satu, tidak boleh takut. Tabah. Ini kita cakap bukan nak teroris ya. Cakap bukan nak bergaduh dengan siapa bangsa, apa semua. Orang Melayu lah yang paling aman damai. Orang Islam lah yang paling suka tentang kemakmuran, tentang kedamaian, keamanan. Sehingga berbagai-bagai jenis bangsa dan kaum datang hidup tempat kita beratus tahun. Aman, damai dan mewah. Mereka bahkan lebih mewah daripada kita. Jangan bimbang, yang nama orang Melayu apabila kita sebut perkara-perkara gini semua adalah demi keamanan. Tapi kalau dah orang kacau kita, semua dikacau pun menggigit. Ya tidak? Takkan kita nak duduk diam-diam. Ya. Jadi, kalaulah kita menghadapi, nombor satu, jangan takut. Tabah dan tenang. Sebelum itu, tuan-tuan sekalian, sebelum timbul suasana yang sedemikian itu, ini kita cakap realiti ya. Kiranya kursus menghadapi masalah akhir zaman. Nanti apabila lah sampailah umpamanya lah orang jahat serang kita habis-habisan. Sana sini kita lihat, sana jatuh, sini jatuh semuanya. Maka ketika itu nanti tuan-tuan akan dengar di sana sini seruan yang menyerukan. Mari kita turun perang sabilillah. Mari kita turun perang sabilillah. Jangan turun. Jangan turun. Tidak sembarangan orang ada authority untuk menyuruhkan sabilillah. Di antara yang authority yang levelnya tu Syekh Daud Fatani ketika diserangnya Fatani, dia serang disebutkan maka turun Syekh Abdul Samad Al-Falimbani gugur syahid di Fatani. Turun Syekh Syal Al-Banjari tetapi tak jadi turun kerana apa? Dia diarah untuk balik semula. Seperti yang ada authority untuk menyuruhkan perang sabilillah seperti Sultan Agung Pangeran Diponegoro dengan alimnya. Beliau itu dah bukan hanya anak raja saja. Mengajarnya, kitab favoritnya itulah kitab Majmu' Imam Nawawi. Dan kitab favoritnya itu punya pemimpin, begitu punya pemimpin ya, ada authority, maka disuruh perang sabilillah. Segala kiai-kiai gembling tenaga, termasuk Kiai Nawi Banten turun daripada Mekah untuk bergabung dengan beliau. Pun beliau reject, suruh jaga umat balik semula. Yang begitu. Kalau akhir zaman kita dengar orang menyuruhkan perang sabilillah, jangan turun dahulu. Yang layak menyeru saja kita turun. Kalau tidak, sia-sia nyawa kita. Kita sia-sia nyawa kita. Yang betul layak menyeru perang, kita turun. Kita pertahankan apa daya kita. Dan Allah berikan kepada bangsa kita itu senjata keris. Walaulah kita ada meriam sekalipun, walau kita ada bom sekalipun, kalau kita ada, tapi apalah kita ada, in keris jangan tinggal. Ini adalah anugerah Allah Ta'ala untuk bangsa kita. Ambil. Apalah keris kita boleh lawan dengan meriam mereka? Apalah keris kita boleh lawan dengan peluru mereka? Apalah keris kita boleh pertahankan daripada kapal perang mereka dan jet mereka? Paling-paling tidak dengan keris dalam tangan kita, kita mati tidak hilang maruah. Kita mati tidak menyerah. Kita mati tidak sia-sia bertumpah darah. Dan barang diingat, mati dalam medan perang bukan satu perkara yang aib. Kalau kita ada iman, kita menang, alhamdulillah dengan iman Allah. Kita mati kembali kepada Allah. Maka takdir timbul. Sebab tadi kita tengok suasananya, ada yang tunjuk silat, apa semua begitu, begini semua. Berlaku perkara ini semua, tawakal Allah, perasaan takut tak boleh ada. Jangan lokek nak beri nyawa anda kepada yang telah beri anda itu nyawa. Diganti dengan nyawa baru nanti. Wang, mata benda saja dalam agama Islam kita bukan suatu yang digalakkan untuk kita tumpuk dan kumpul banyak-banyak. Itu pun wang kalau kita dermakan, Allah Ta'ala ganjarkan serat boleh sampai 10, boleh sampai 700, boleh sampai lebih daripada itu. Itu wang saja. Yang kalau kita kumpul banyak pun tak bagus. Tapi Allah hargai. Kalau dah wang kita keluarkan, Allah Ta'ala ganti, ini kan pula nyawa. Maka jadilah mereka bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, bahkan hidup di sisi Tuhan dengan nyawa baru, nyawa yang tidak akan dicabut lagi, nyawa yang lebih enak, nyawa yang lebih hidup lagi di alam barzakh sana ya. Sebelum keluar perang, sebelum keluar mempertahankan, kalau sempat sembahyang sunat taubat dulu. Paling-paling tidak ambil air sembahyang dan kuatkanlah tekad, kuatkanlah niat serang ketika nak menghadapi akan musuh. Jadi tak sia-sia nyawa kita dengan pegang apa saja yang ada dalam tangan kita demi agama Allah Ta'ala. Tidak aib. Mati dalam perang tidak aib bagi orang Islam. Bahkan satu perkara yang mulia. Perkara yang mulia. Sebut tentang keris ya, itu pemberian Allah Ta'ala untuk bangsa Melayu kita. Itu pemberian Allah untuk kita. Kalau kita diberi pedang pun orang Melayu tak kuat angkat pedang. Paling-paling lama setengah jam, 1 jam dah lenguh tangan dia. Orang Melayu bukan kuat sangat muscle. Tapi kalau keris lah, orang tak kuat macam kita pun boleh angkat 2-3 jam pun tak berat. Tetapi keris, halus-halusnya keris,
dia boleh menghasilkan luka lebih daripada pedang. Minta keris, siapa ada keris yang ada lok? Yang tu tak ada lok. Yang ada lok, saya nak tunjuk keris yang ada lok. Minta parang itu tadi, saya nak tunjuk banding. Pedang ada, tak ada pedang, parang pun boleh. Keluarkan. Ni parang besar lah, tapi tak apa. Tengok ya, keris halus, parang ataupun pedang kasar. Tetapi luka yang boleh dihasilkan oleh keris tidak kurang daripada yang boleh hasilkan pedang. Tengok dia punya lebar dia, hampir sama tak? Kanan kiri, kanan kiri. Dia masuk dalam perut orang bukan kurus begini tau. Dia masuk perut orang bukan terbengkok-bengkok gini tau. Dia makan kanan, dia makan kiri, makan kiri, makan kanan. Dia punya luka tu sama lebar dengan ini. Luka dia. Itu Allah Ta'ala beri. Besinya sikit, tapi lukanya sama dalamnya, sama lebarnya, dan makannya lebih banyak. Kalau dengan satu parang saja, 1 kali makan. Tapi kalau 1 kali makan, kalau 7 lok, 7 kali makan. Kalau 5 lok, 5 kali makan. Dan lebar lukanya tu sama dengan lebarnya pedang. Tapi dia ada advantage, dia ringan. Dia ringan. Dia ringan. Baik, ambil balik. Kita sebut tanyalah ya. Agak-agaknya lah, ini kan banyak yang sedang tengok live kita kan. Kita sebut, wah nak mempertahankan bangsa kita, agama kita dengan keris lah konon, dengan silat lah konon. Agak-agaknya mereka tengok silat kita tadi, mereka gentar tak agaknya? Ke mereka ketawakan? Cakap terus terang. Gentar ke mereka ketawakan? Cakap terus terang. Mereka ketawa jugalah. Gentar-gentar tapi mereka lebih ketawakan. Alah, ini macam dengan bunga-bunga kita tembak, kau mati. Kau tembak, kita mati. Tapi kalau kita tak mati, kau siap. Tetapi kalau kita dengan silat kita, hatta dia ketawa pun tuan dia, segala rencana mereka itu di bawah rencana Allah Ta'ala. Yang rencana Allah Ta'ala juga adalah yang mulia. Hatta tertawanya mereka sekalipun sekarang ini dan kemudian nanti termasuk dalam aturan Allah Ta'ala. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun wa idza marru bihim yataghamazun wa idza galabu ila ahlihim galabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun wa ma ursilu alaihim hafizun fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun 'alal araiki yanzurun hal thuwibal kufaru ma kanu yaf'alun. Orang-orang kufar pada orang-orang mukmin, orang-orang mujrim. Allah Ta'ala sebut orang-orang mujrim belum kufar. Termasuk orang Islam pun, tetapi kalau dalam geng mereka termasuk dalam grup ini. Terhadap orang-orang mukmin dia ketawakan selalu. Tawa mereka pun Allah Ta'ala rekod. Tawa mereka pun masuk dalam langkah Allah Ta'ala. Dia tertawakan. Kalau tengok lalu di kelapangan orang-orang mukmin, termasuklah lalu ke tengok internet ke, mata dia kejam-kejamkan mata, dia kedip-kedipkan mata, tertawakan kita. Mengatakan ini orang tak betul, ini orang tak betul, sesat. Allah Ta'ala sendiri yang templak mereka. Adakah engkau diutus untuk jadi penjaga bagi kami semua? Fal yauma, hari ini, hari yang sudah selamat. Hei orang-orang yang dulu dia tertawakan. Hei orang masa kemarin kau ketika dipenggal, kau nampak mereka ketawa berdekah-dekah tengok kau punya keris. Mereka sepak keris engkau, mereka tendang kepala engkau. Kau nampak anak kau tergolek dalam longkang, kau nampak jiran kau semua mereka ketawa berdekah-dekah ketika kau tengah sakaratul maut. Sekarang mari tawakan mereka pula. Mereka dah mati pun. Menang mereka berapa hari saja. Menang mereka hanya berapa hari saja. Menang mereka berapa hari. Diperintah oleh Allah Ta'ala, ketawakan mereka. The last laughter is the loudest laugh. Tertawa yang penghabisan itulah tertawa yang paling kuat sekali. Ketika itu kita diperintah untuk tertawakan mereka. Mudah-mudahan kita dalam golongan yang mentertawakan, ya. Walaupun kita ditertawakan. Tertawakan mereka dengan disuruh ejekkan mereka. Nak makan, nak minum. Sekarang apa kamu dapat? Apa hasil kamu dapat? Ingat, kalau kita ditertawakan sekalipun, ingat firman Allah Ta'ala. Tawanya mereka itu pun adalah tempah untuk mereka ditertawakan. Sampai begitu sekali Allah Ta'ala punya angkat orang-orang mukmin, tuan-tuan sekalian. Allah Ta'ala punya angkat orang mukmin. Kita nak melawan bersilat, berbunga itu semua. Pasal kita ni orang-orang ada pegang agama. Nabi kita mengatakan kalau nak bunuh dengan sebaik-baiknya. Ya. Maka begitulah kita atur silat. Kita kalau tidak dia mati, kita mati. Tidak kita mati, dia mati. Hatta nyawa kau sekalipun, walau kau kufar sekalipun, walau kau jahat pun, aku tak akan sia-sia nyawamu. Nyawa ikan pun aku tak sia-siakan. Ini kan pula kau nyawa manusia. Maka kita fokus. Tidak aku bunuh kau kecuali dengan nama Allah. Tidak aku bunuh kau kecuali pertahankan agama Allah. Pertahankan nyawa aku, pertahankan maruah aku. Bukan aku main-mainkan nyawamu. Sebab itu langkah silat itu. Di antaranya sambil buka bunga, sambil fokus niat kepada Allah. Dan kalau takdir aku mati pun,
Aku berlawan dengan kau bukan kerana ego, bukan kerana bangga, bukan kerana nak tunjukkan ketangkasan aku, keperkasaan aku, tapi demi Tuhanku, takdir kau mati, kau tak sia-sia. Takdir aku mati, lebih lagi aku tidak sia-sia. Itu bangsa kita Melayu, tuan-tuan sekalian. Diberi oleh Allah Ta'ala, dipeliharakan Allah Ta'ala. Setiap apa ada dalam bangsa Melayu, semuanya tu ada manfaatnya. Semua. Sampaikan apa dalam bangsa Melayu, tauhid kita dapat, agama Islam kita dapat. Selalu saya sebut dia. Kita akan dapat apa akidahnya Ahli Sunnah wal Jamaah, Syairah pulaknya yang majoriti. Fiqahnya, syariat kita dapat Imam Syafi'i pulaknya kita dapat. Tak payahlah nak pertikaikan lagi. Tentang akhlaknya kita dapat Imam Abu Hasan Syadzali, Imam Al-Ghazali. Semuanya kita dapat yang bawa Islam kepada kita pada habaib zuriat Rasulullah sendiri. Alurnya, brandnya itulah Yamani, Al-Iman Yamani, Hikmah Yamaniyah. Semua yang kita dapat semua branded punya tau. Saya bincang dengan kawan-kawan sampai cerita Piramli itu pun manfaat. Kita kalau tengok cerita Piramli pun banyak pengajaran tau. Pasal Piramli ni pendakwah kan. Agak-agak dia orang alim ke sebelum dia buat cerita ibu mertua aku ke cerita anak aku Sazali, dia kaji ini pelajaran ke dibuat semata-mata untuk hiburan. Rasa untuk hiburan dia, walaupun ada pengajaran dia orang wayang lah, senang cakap lah ya. Allah Ta'ala rahmatikan dia, ampunkan dosa dia, luaskan kuburnya ya. Tetapi kenapa cerita dia itu dapat boleh bagus? Bukan pasal dianya bagus, pasal target grup dia bagus Melayu. Kerana untuk Melayu tidak Allah Ta'ala berikan kecuali yang baik-baik belaka. Hatta filem-filemnya pun yang tulis filem ditujukan orang Melayu jadi bagus filem dia. Jadi orang Melayu baca filem, tengok filem itu ada iktibar. Ada kita boleh belajar. Rasanya lah dia bikin filem itu bukan untuk biar orang timbul kesedaran, biar begini-begini. Rasanya untuk hiburan dan adalah sedikit untuk kesedaran, tapi lebih kepada hiburan ya tidak. Tetapi kalau kita renung, bukan pasal filem dia bagus sangat, pasal target grup dia bagus sangat Melayu. Maka Allah Ta'ala jadikan cerita dia pun tengok apa Allah Ta'ala beri pada orang Melayu. Hatta senjata kita pun bagus punya senjata. Hatta langkah silat kita pun bagus punya cara untuk nak lawan musuh. Tidak main terpa, tidak main terajang, tidak main begitu. Allah, bukan hanya dengan tertib, dengan kesenian lagi. Sebaik-baiknya itu Allah Ta'ala berikan pada kita bangsa Melayu, tuan-tuan sekalian. Ya. Itu Allah Ta'ala berikan kita pada bangsa Melayu. Mesti kena berani, mesti kena tenang, mesti kena tahu. Mesti kena tahu. Dan pada masa-masa beginilah tuan-tuan sekalian, tolong buka mata hati. Nombor satu, jangan maksiat. Dari dulu dah tak boleh buat maksiat. Dari dulu dah tak boleh buat maksiat. Apatah lagi tengah waktu-waktu begini, syaitan sudah gembling tenaga dia. Kalau kita boleh nampak satu hari masuk dalam camp dia, camp latihan dia, satu hari tak tahu berapa ratus lori, berapa ratus bas dia ambil gembling tenaga untuk dia punya pasukan dia. Dan akhir-akhir zaman ni dia all out gunakan apa yang dia ada untuk ganggu umat manusia. Apa yang dia ada. Maka jangan kita pula layan dia. Dengan kalau kita buat maksiat, iman kita lemah. Iman kita lemah, kita tak dapat protection daripada Allah Ta'ala. Apabila kita dapat protection Allah Ta'ala, musuh kita makin cengkam. Satu, kita buat maksiat, semakin longgar iman kita, semakin kuat cengkaman mereka pada kita. Semakin gelap hati kita, tak dapat isyarat-isyarat daripada Allah Ta'ala. Tengok tuan-tuan sekalian, yang Nabi kita SAW sebutkan dia, apabila zaman sudah semakin akhir, hampir mimpi setiap mukmin adalah benar. Semakin benar cakapannya, makin benarlah mimpinya. Ingat, ini dua. Mimpi adalah merupakan alamat daripada Allah Ta'ala, perkhabaran daripada Allah Ta'ala. Tak kisahlah zaman itu ada handphone ke, tak ada handphone ke, ada WhatsApp ke, tak WhatsApp. Allah tak kurang cara untuk beri makluman kepada hamba-hambanya yang mukmin. Syaratnya dua. Mukmin dan benar lisan. Mukmin itu apa? Yang buktikan keimanannya. Mukmin itu apa? Yang imannya senantiasa yazid, tidak yangkus. Mukmin itu apa? Yang dia menunjukkan takwanya kepada Allah Ta'ala dengan haqqa tuqatih. Lebih kuat dia iman, lebih dapat dia banyak signal daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lebih banyak dia buat maksiat, itu tak menghargai keimanannya. Kalau dia buat maksiat, itu tak menghargai keimanannya, tak dapatlah, terbloklah. Dan baikkan lisannya. Bohong tak boleh, dosa tak boleh. Dan lisan yang baik itu apa? Lisan yang banyak zikir. Banyak baca selawat, banyak baca ratib, banyak zikir, banyak ingat Allah Ta'ala. Itu lisan yang benar. Dua, satu iman, satu lisan. Itu dua, satu reda, satu antena. Ini dua nak kena bersih. Reda nak kena bersih daripada tumpuk-tumpuk hitam biar dia dapat signal daripada Allah Ta'ala. Antena boleh pick up signal daripada Allah Ta'ala. Maka pada zaman akhir ini jangan buat maksiat tuan-tuan sekalian. Okeylah, kita tahulah nak elak daripada fitnah Dajjal, baca surah Al-Kahfi 10 ayat pertama, 10 ayat terakhir. Amboi bukan main lagi, akak-akak bukan main belajar sampai hafal sekalipun. Tak tinggal selepas tahiyat fil alamina innaka hamidun majid Allahumma ighfir lima qaddamtu wa ma akhartu. Tak tinggal sampai minta min fitnatil mas'id dajjal. Kita minta
Itu semua memang kena buat. Itu semua memang amalan kena buat. Tetapi barang diingat tuan-tuan sekalian, di situ walaupun kita ada amal tapi tak guna kalau kita ada pembatal amal juga. Itulah maksiat. Kalau kita baca Minhajul Abidin, Imam Ghazali mengatakan sedikit amal berserta sunyi daripada dosa adalah jauh lebih berkesan daripada banyak kita amal tapi beriringan dengan dosa. Bahkan kalau begitulah gaya kita beramal, syaitan yang akan ingatkan kita, bang awak belum baca surah Al-Kahfi bang. Bang awak belum baca ini, belum baca ini. Jadi kita rasa kita dah ada defend, tapi defend yang dirobohkan sendiri. Defend yang kita dah baca, kita beramal tapi kita robohkan. Kita masukkan virus dalam tembok-tembok kita. Kita rosakkan tembok-tembok pertahanan kita dengan maksiat kita. Maka tak boleh tidak dari sekarang stop daripada segala maksiat. Ini waktunya tengah buka-buka PKP ni, kalaulah ada orang nak gunakan kesempatan ini untuk kembali tebus kemewahan dia, perniagaan dia macam dahulu sekali, kau rugi. Sepatutnya waktu sekarang inilah engkau kecilkan periukmu biar tak besar keraknya. Dulu kau besar periuk, besar kerak, sekali jatuh PKP, bisnes tak boleh tanggung, orang sana kau berhentikan kerja, tutup itu, tutup ini semua, dah balik semula kau rasa nak tebus balik. Oh, jangan. Ketika inilah bersihkan kecahnya. Ketika inilah kecilkan periuk biar tak besar keraknya. Allah Ta'ala tengah bukakan sekejap. Buatlah apa yang patut, bisnes ke apa, habiskan hutang, habiskan apa semua. Kecilkan bisnes, cukup makan pun tak apa. Siap-siap sedia kalau datang ombak berikutnya, datang tsunami ekonomi yang berikutnya, kita tidak terlampau tercepit sangat. Untuk nak kembalikan macam dahulu saja, not advisable, tidak digalakkan. Apatah lagi kalau konon-kononnya nak lebih mewah daripada dulu. Jangan, ini adalah perangkap kehidupan. Inilah perangkap kehidupan. Ya. Ketika inilah kecilkan periuk biar tak besar keraknya. Ya. Ingat, ketika ini waktunya. Dan untuk nak bermewah-mewah saja tidak boleh. Apalagi nak bermain-main. Apalagi nak buat maksiat ketika ini. Jangan berapa ramai kawan-kawan kita yang mati. Yang sakit, tiba-tiba kita dengar fulan kena sakit. Yang ada sampai cungap nafas. Tapi dia test masih negatif. Sampai matinya. Yang ada segar-pegar tak tahu dia test positif. Semua kita tak tahu semua itu. Semua Allah Ta'ala mengetahui apa di balik belakang itu. Semua Allah Ta'ala mengetahui apa segalanya. Tetapi kita jangan tak takut. Yang ada orang hilang nyawa. Yang ada orang hilang pekerjaan. Yang ada orang sampai bercerai-berai pada masa zaman itu. Kita pulaknya Allah Ta'ala kasih longgar. Kita nak buat maksiat balik. Jangan jadi hamba yang tak bersyukur kepada Allah Ta'ala. Kalau dulu kita buat maksiat aja dia tak bersyukur, Allah Ta'ala hidupkan kita balik, beri nafas balik, beri longgar balik, kita nak buat maksiat betul-betul tak bersyukur, wala in kafartum inna azabil syadid. Kalau kufur nikmat, azab Allah Ta'ala sangat pedih. Lebih-lebih sekali lagi kita tengah zaman-zaman yang begini. Ketika inilah kita rebut belajar ilmu betul-betul, talaki betul-betul, ya. Cari ilmu yang betul-betul menguatkan diri. Allah Ta'ala bukakan sedikit kita, ya. Allah bukakan kita sedikit untuk kita bernafas, dan ketika bernafas inilah kita ambil segala bekalan untuk menguatkan kita, bukan untuk kita buat maksiat, ya, bukan untuk kita buat maksiat. Dengan hati kita tak ada maksiat, dengan hati kita terang dan bersih, kita dapat pick up signal-signal dari Allah Ta'ala. Kita dapat pick up juga, dapat trace, dapat track juga benda-benda yang merupakan tipu daya daripada pihak-pihak musuh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita boleh pick up, kita boleh sedar. Takkan Nabi bilang kalau kita tak tahu kita minta fatwa daripada hati kita. Hati macam mana yang boleh beri fatwa? Kalau aku minta sekali hati aku beri fatwa yang salah, bukan macam mana? Jangan kau bimbang. Hati yang sudah boleh diminta fatwa, itulah hati yang sudah bersedia untuk beri fatwa. Kerana hati yang dapat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kesedaran itu, maka hati itu yang diberi info oleh Allah Ta'ala untuk menjawab segala permasalahannya. Macam mana hati nak ingat fatwa pun, macam mana hati nak dapat kesedaran pun kalau hatinya banyak keladak dan dosa. Maka kalau hati kita tu tuan-tuan sekalian, jaga kebersihannya, kesuciannya daripada maksiat. Satu maksiat kita dah tahulah, setumpuk. Kalau hati kita bersih dan jernih, kita dapat terima signal pada Allah Ta'ala. Paling tidak kita memerlukan 2-3 orang dalam semua ini. Kalau boleh 20-30 orang lagi baik. Kalau boleh semua lagi baik. Iaitu apa? Ikan-ikan yang kenal umpan. Orang pasang pancing, pasang umpan. Ada cacing dia kan? Goyang-goyang cacing dia. Kat atas ni dah siap. Parang dah siap. Rempah dah siap. Kuali dah siap. Minyak dah siap. Gas dah siap. Tapi kalau ikan tak makan, dia boleh masak tak? Dia dah siap, dia tengok. Kalau tak ada satu pun ikan yang sedar, semua makan, dia pakai pasang jaring lagi semua. Dapat. Tak cukup dia goreng, dia tinkan kau sekali. Tetapi kalau ada 1-2 ekor saja kita bilang, yang dia tengok ini umpan, dia boleh bilang, umpan jangan makan.
Paling-paling tidak kalau dia tak nak dia cakap nanti yang lain marah tau. Kalau ada ikan yang sedar, umpan dia tak nak makan, yang lain marah. Bodoh punya ikan, ini sedap punya kau tak nak makan, kau kacau kita pula. Paling-paling tidak dengan dia tak nak makan membuat yang lain marah dia. Yang lain marah dia, yang lain kutuk dia, yang lain bilang kau bodoh, kau bodoh, kau begini, kau begini. Dengan itu saya terganggu orang yang pasang umpan tu. Terganggu. Paling-paling tidak dia tak dapat ikan dengan segera. Paling-paling tidak dia tak dapat ikan sebanyaknya. Paling-paling tidak ada yang ganggu di kalangan yang lain-lain ini. Ikan yang makan umpan pun dia tak kunyah betul-betul. Tak sangkut betul-betul. Perlu ada yang menyedari akan umpan-umpan ini. Walau 1-2 orang. Paling-paling tidak kalau dia tak bersuara pun. Wahai ikan-ikan, ini umpan, ini umpan. Dia tak berani bersuara. Dia bersuara, ikan-ikan lain gigit dia lain. Dia kita nak makan ni, dia bilang umpan lah apa, dia bodoh. Paling-paling tidak, dia tak makan, dia tengok saja. Yang lain-lain akan geram. Dengan geram dengan itu saja terganggu. Ni, alamak, ada pula ikan yang tak makan. Ada pula, jangan dia cocok ikan lain. Jangan dia begini, jangan dia begini, jangan begitu. Terganggu tak rencana dia? Terganggu. Kalau 2-3 ekor ikan saja daripada sekawan ikan. Kalau 20-30? Kalau lebih ramai lagi? Allah. Paling tidak dia gerak, riakkan air. Umpan terlepas. Begitu tuan-tuan sekalian. Perlu ada di dalam masyarakat kita orang-orang yang clear hatinya. Siap-siap tobat pada Allah Ta'ala. Amal dengan betul-betulnya. Sekarang dah tak boleh tidak ya. Sebelum kita sebut tentang ikhlas dalam amalan kita ya, kena sebut tentang benar dulu ya. Tak payahlah kita baca kitab besar-besar, kitab tasawuf, kitab penawar bagi hati kita cukup ya. Kalau kita nak sebut tentang ikhlas, sebelum kita sebut tentang ikhlas, sebutkan tentang benar dulu. Kalau tak ada benar, tak ada guna kau sebut ikhlas. Anak ikhlas hadiahkan nanti barang ini tiruan. Ada nilai tak? Anak ikhlas berikan nanti ikhlas, anak berikan ini cincin palsu. Tak guna. Biar yang original. Biar yang authentic. Biar yang tulen dan asli. Bukan yang tu. Segitulah sekarang ibadat kita. Biarlah benar tu 6 ya. Benar tu 6. Yang kita nak sebutkan sini beberapa di antaranya ialah benar dalam amalan. Sudah tiba waktunya amalan kita bukan hanya untuk sampel saja. Amalan kita bukan hanya untuk hias saja. Amalan kita bukan hanya untuk orang bilang, wah fulan ini dalam grup sekian, fulan ini rajin baca sekian, fulan ini hadir. Bukan. Kita nak amalan kita yang real punya amalan yang dengannya Allah pandang kita. Yang dengannya Allah ganjari kita. Yang dengannya Allah selamatkan kita. Yang sembahyang, kalau sembahyang bukan setakat tunggang-tunggik saja, tetapi sembahyang betul-betul innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Yang kita sembahyang betul-betul menghadap Allah Taala, hasil sembahyang itu mencegah pada keji dan munkar. Bukan sembahyang yang sangat tidak ada apa-apa bezanya. Yang kalau kita puasa, kita nak puasa yang tidak termasuk dalam Nabi sebut kamin saimin laisa lahu min siyami ilal ju' wal atash. Kita nak puasa yang as-saumu junnah. Kalau kita haji, kita tak nak haji yang setakat pergi beli belah dekat bin Daud, balik kasih orang kat sejadah, kasih orang tasbih. Kita nak dan tunjukkan gambar kita depan Masjidil Haram itu semua. Kita nak haji yang al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun ilal jannah. Kita nak yang begitu punya amalan ibadat, yang real punya amalan. Kalau kita zikir kepada Allah, kita nak yang kita punya zikir yang Allah Ta'ala sebutkan, fadhkuruni azkurkum. Ingati aku ingati kau. Tetapi kalau kita zikir yang kita ingat kawan kita pandang kita. Kalau kita ingat diri kita, kira aku dah 7,000. Itu kau bukan ingat Allah. Kau ingat angka menyedapkan hatimu sahaja. Kau bukan ingat Allah. Maka ketika itu kalau kau lupa, syaitan akan ingatkan. Biar apa kita buat semua dah betul-betul demi Allah. Walau sedikit amalan kita. Yang kita dulu sambil leka, sambil apa, semua itu lain punya cerita. Kita tobat pada Allah Ta'ala. Sekarang kalau ibadat dah real punya ibadat demi Allah. Setiap kita sebut subhanallah. Kecuali kita menyeru kesucian Allah. Maha suci engkau ya Allah. Setiap kali kalau kita baca qul huwallahu ahad, kita sebutkan, katakan wahai Allah yang esa. Bukan kita sebut dengan lisan saja, tapi dengan hati. Setiap apa yang kita buat, biarlah kita jiwai. Kemaskinikan ibadat kita. Bukan ibadat yang main. Itu semua tu menguatkan iman kita. Pada waktu sekarang ini, tuan-tuan sekalian. Kita maksiat kena jauhkan, ibadat kena bersihkan. Dan untuk mampu kita ibadat bersihkan, tak boleh tidak kena belajar. Sekarang inilah kena belajar. Dan got no time untuk belajar yang macam-macam fantastik. Baca dalam jadual masjid pelajaran ketamadunan Islam yang hebat itu. Belajar yang apa kita akan dijawab dalam soal dalam kubur.
Belajar tentang tauhid itu tak boleh tidak, tentang sifat Allah Subhanahu wa taala. Belajar sifat 20 Allah taala, mukhalafatuhu lil hawadis. Jadi kalau orang bilang Tuhan ada bertangan, Tuhan ada berkaki, Tuhan boleh di atas di bawah, kita boleh tolak mentah-mentah. Tidak, kerana Tuhan berlainan daripada yang baru. Apabila kita timbul masalah, kita teringat Allah Taala itu Maha melihat. Allah Taala itu kudrah dan iradah. Aku serah kepadanya, aku dah belajar tauhid. Kita nak buat maksiat Allah sendiri, ketika ini pintu maksiat pun terbuka luas tau. Kalau dulu boleh buat orang terjatuh, nak kena batu besar, tersandung baru bertergolek. Sekarang batu kerikil boleh anda terjatuh tergolek-golek. Kecil punya maksiat nampaknya, tapi boleh buat kita jatuh. Dia punya impact dia lebih pada batu besar pada zaman dahulu ya. Baik. Maka ketika itu kita takut sekali. Maka kita amal yang betul, kita belajar, kita tahu Allah ada kudrah, ada iradah. Kita tahu kalau kita ada masalah, kita tahu Allah tak ada tempat kita berserah. Kita tahu kalau kita nak buat maksiat, walau kecil tapi Allah melihat. Allah sifatnya basar, maha melihat, maka aku tidak berani nak buat. Kita tak berani nak berkata apa-apa dalam hati kita pun, pasal kita tahu Allah Ta'ala sifatnya mendengar. Jadi sifat 20 bukan hanya kita pelajari, tapi kita jiwai dalam diri kita. Kita belajar tauhid, belajar tentang malaikat, belajar tentang apa sifat nabi-nabi. Nanti akhir zaman, wali-wali pun terfitnah dengan cakap malaikat sekalipun tau. Dajjal diperlihatkan Allah Ta'ala malaikat bincang antara mereka. Sebahagian diperdengarkan orang, sebahagian Allah Ta'ala tak perdengarkan. Bahkan yang boleh dengar cakap malaikat tu siapa? Wali-wali. Maka dia dengar cakap malaikat, dia salah faham tentang malaikat. Dia kan malaikat Said Dajjal. Walau malaikat bukan Said Dajjal. Kalau dia kuat imannya, macam mana sekalipun, macam aku dengar malaikat Said Dajjal sekalipun, aku tahu itu bukan maksudnya. Sebab malaikat akan Said Dajjal. Kalau tak kuat kita punya tauhid, kita mengira, tengok malaikat pun side dia, betul lah tu maknanya dia. Allah, tidak boleh. Kena kuat tauhid kita, kena halus fiqah kita. Jadi kita sembahyang semuanya bertepatan, wuduk kita, sembahyang kita semua. Tak perlu nak bayar, bukan tak perlulah. Lebih konsentrasi belajar yang asas-asas. Wuduk kita, sunat-sunat wuduk banyak kita tinggalkan. Sayang, wuduk kita, sembahyang awal waktu kita. Dan apa bacaan-bacaan dalam sembahyang kita, tadabbur segala maknanya. Kalau tuan-tuan yang sudah mula menghafal ayat-ayat lazim, apa surah-surah lazim, tidak saya cadangkan untuk menambah hafalan, tapi tambahkan pemahaman. Apa inna atainakal kautsar, apa maknanya? Alam nashrah laka sadrak, apa maknanya? Apa sebab turunnya? Jadi setiap kali kita baca depan Allah, kita bicara dengan kalam Allah, dengan kita faham maknanya, lain kesannya dalam hati ya. Fiqah kita kemaskinikan ibadat kita, dan tasawuf kena jaga betul-betul. Nak ngadap zaman Mahdi bukan senang tuan-tuan ya. Bukan senang. Itu yang Imam Haddad sebutkan ya. Buka kitab Imam Haddad. Sila buka kitab Imam Haddad. Kena buka kitab Imam Haddad. Imam Haddad mengatakan, tidaklah aku buat ini semua. Iaitu apa? Kitab-kitab beliau ini. Kecuali persiapan aku untuk jumpa Mahdi. Imam Haddad cakap 400 tahun dulu. Kalau aku jumpa Mahdi, akan aku berjuang dengan dia. Mata dia buta umur 89 tahun. Kalau tak aku jumpa, mudah-mudahan kitab aku dapat dimanfaatkan oleh mereka yang jumpa dia. Sekarang siapa lebih dekat dengan dia? Dengan zaman Dajjal? Kita ke Imam Haddad ke? Tentu kita. Maka kita lebih perlukan kitab. Kenapa nak perlu jumpa zaman Dajjal, zaman Mahdi, nak perlu baca kitab-kitab macam Imam Haddad? Sebab ketika itu perlukan kesabaran, perlukan redha, perlukan zuhud, perlukan tawaduk, perlukan tawakal. Kalau tak ada sifat-sifat begitu, mati kau ikut Dajjal. Serta-merta dia paksa, dia lambai gini aja, kau ikut. Dia kedip saja kau dah ikut. Na'udzubillah min zalik. Dan tak akan boleh selesa dengan Sayyidina Imam Mahdi kalau tak sejiwa dengan dia. Nak tahu Imam Mahdi itu macam mana dia, dengan pedang dia, dengan serban dia, gagah. No. Nak tahu Imam Mahdi lebih kurang, itulah sebab itu sebelum zaman-zaman PKP kita tengok Maha Suci Allah Ta'ala punya plan. Banyak majlis-majlis hall. Hall Habib Ali bin Ja'far. Hall Imam Haddad pun ada. Hall inilah apa? Untuk Allah Ta'ala introducekan watak-watak wali, sikap-sikap wali. Macam mana perilaku wali, akhlak wali, peribadi wali. Semua tu. Sebab tak lama kita akan ditadbir oleh wali. Besar punya wali. Mujtahid mutlak Imam Al-Mahdi itu. Ya. Dengan karahmannya. Tak sejiwa dengan dia. Kau tengok Pak Agak mana ni dengan kain pelikat. Dengan janggut dia. Serban dia bersimpul-simpul. Kau tak suka? Tak segar lah. Tidak hebat lah. Tak ada pakai alfiah tinggi lah. Allah, kau tak suka nanti. Pula zaman Mahdi, jangan kau sangka dia bikin apa semua. Ulur gaji, allowance. Ingat ya, siapa khidmat Ustaz Mukti, khidmat dengan Habib kita, tak boleh claim duit minyak. Tak boleh claim nanti duit minyak kau claim. Duit peluh kau claim. Duit napas pun kau claim. Jangan ya. Jangan siapa khidmat dengan ustaz-ustaz mana-mana, claim nak panggil ustaz kami, kena sekian ratus, duduk dekat sekian hotel. Jangan ya. Bukan itu pendakwah. Padahal baik kita datang Hadramaut semua daripada duit sendiri.
Dia mampu, dia datang. Dia tak mampu, dia duduk saja. Dia sendiri, orang kasih dia terima, namun nak minta, namun tidak, jangan begitu ya. Begitu zaman Mahdi tak adalah kau boleh klaim opah sekian, opah sekian. Nanti siapa yang biasa beropah-opah, zaman Mahdi tak ada opah. Sayyidina Bilal minta opah daripada Rasulullah ke? Sayyidina Umar minta opah ke? Semuanya begitu. Mereka habiskan harta dia untuk agama ada lagi. Jangan kita sangka, wah zaman Mahdi nanti ada emas banyak, nanti kita mewah kaya. Bayangkan Mahdi tak ada kerja, bayar kau gaji sikit-sikit aja, bayar dengan riba, dengan apa semua, no such thing. Lillahi ta'ala. Kau nak khidmat, khidmat. Kau tak khidmat, berbondong-bondong kan keluar ikut Dajjal pada hari itu. Na'udzubillahi min dzalika. Jadi nak hidup zaman Mahdi, nak kena ikhlas, nak tahu zuhud, nak kena semata-mata kerana Allah Ta'ala sanggup berkorban jiwa dan raga, harta benda, semuanya dibayar balik oleh Allah Ta'ala. Jangan kau bimbang. Kau tak dapat apa orang lain sanggup khidmat. Begitu ya. Jangan sampai begitu. Dari sekarang sudah mula pupuk. Dari sekarang, yang nama Mahdi begitulah dengan zuhudnya. Kau nak tengok Mahdi tu punya persen lebih kurang telah Habib Ali bin Ja'far al-Andrus kita punya tawaduknya. Tengok pada Habaib kita dengan macam mana. Dia Habib juga kan. Dengan cara pakaiannya, tidak ada glamournya, tidak apa. Kecuali sunnah belaka semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak demi menunjukkan apa ketampanannya, kesegaknya ke, tidak. Haibah ya. Tetapi bangga khuyalak tidak. Tidak. Selekeh tidak. Itu namanya haibah. Haibah tu tak sampai bangga dan tidak pula sampai selekeh. Itu namanya haibah. Haibah dia ada. Itu Imam Mahdi ya. Jadi jangan kita sangka begitu nanti ya. Siap dari sekarang prepare. Kalau dia datang, kita tengok jiwa kita dah cocok, nanti kita dapat jumpa. Satu lagi di antara tanda-tanda di akhir zaman ini ialah apa? Salah satu tanda besar akan munculnya Dajjal tak lama ialah apabila orang semakin tak nak ingat kemunculan dia. Makin orang tak nak ingat. Kenapa mereka disibukkan dengan ingatan lain? Ingatan tentang sakit lah, ingatan tentang ekonomi lah. Bahkan kalau kita sebut Dajjal, orang bilang jangan relate this. Tak ada kena-mengena. Tak ada kena-mengena. Bahkan orang tak suka kalau kita cuba dalam grup-grup kita sebut akhir zaman semua. Tak ada sekitar lain ke? Tak ada sekitar lain ke? Orang menyampah kita dengar kita cakap begini. Jangan. Nanti dia bilang macam-macam lah. Dia bilang kita macam-macam kalau kita sebut tentang Dajjal apa semua tu. Itu makin tanda dia dekat keluar. Kiamat langit terbelah, orang masih shopping lagi. Jangan kita ingatkan macam mana begitu ya. Itu tanda-tanda nak semakin Dajjal keluar, orang semakin tidak ingat akan kemunculannya Dajjal. Ingat akan kemunculannya Dajjal. Begitu. Dan tanda-tandanya lagi apa tahu? Kematiannya alim-alim ulama kita tu. Tuan Guru Kiai Fahmi Zamzam meninggal besar. Masya Allah. Ustaz Harusani di antara mufti kita yang kita salute meninggal. Mufti Perak kita. Semuanya. Ustaz siapa tu lagi? Kiai Ismail Kamus. Lagi siapa tu? Kiai Harundin, kita panggil Kiai lah, kita orang jauh semua panggil Kiai ya. Semuanya begitu. Semua tu yang top-top ulama-ulama kita yang di Hadramaut, Habib Masyur kita, semua Mufti Tarim kita, Munsib Al-Attasnya, Munsib Haddadnya, semua tu number one semua tu meninggal. Kenapa ni tuan-tuan sekalian? Ingat ya, Habib Abu Bakar Andini ada sebut dalam kitab Fiqh Tahulatnya, di situ senantiasa ada hasanah, binting-binting dari Allah Ta'ala. Dalam situasi macam mana sekalipun, ada perkara-perkara kemanfaatannya. Ada disadvantage tapi ada advantage-nya. Kita kena pandang disadvantage-nya, kita kena jaga dan kita kena pandai pick up advantage-nya, tak boleh lepaskan saja. Dengan kematian guru kita, disadvantage-nya ialah apa? Ilmu diangkat. Kita tak dapat kepimpinan. Kita sedih dan duka cita. Yang patah susah nak tumbuh, yang hilang tak berganti. Itu di antara kalam-kalam akhir Syekh Fahmi Zamzam mengatakan, yang patah tumbuh, hilang berganti boleh pakai untuk lain, tak boleh pakai untuk ulama. Yang patah susah nak tumbuh, yang hilang susah nak berganti. Pada jawatan lain boleh. Dia baru naik, dia belum sempat patah, orang dah nak bengkokkan. Dia belum hilang, orang dah nak tendang, nak gantikan yang lain. Allah, faham-faham sajalah. Tugasan apa ni, jawatan apa ini semua. Orang dah rebut-rebut sangat pun begitu. Tentang ulama, kau tak boleh pakai patah tumbuh, hilang berganti. Tetapi ada hikmah di sebaliknya tuan-tuan sekalian. Nanti tadi baru saya jumpa Pak Sumit ya. Pak Sumit Alhamdulillah dapat jumpa. Berapa lama tak dapat jumpa pulanya tadi panggil, suruh masuk, dapat bual-bual gurau senda dengan dia. Allah, seronoknya sekali. Tuan-tuan, orang-orang Kedah lagi senang. Kita datang jauh-jauh, kadang 2 kali datang, sekali dapat jumpa. Allah, dia sebutlah tentang wakil-wakil untuk Baiat Mahdi. Setiap kaum ada semua begitu, sini semua gitu ya. Nanti kan ada yang akan bawa kita ke bawah Mahdi. Dan kita kenal ke Imam Mahdi macam mana, siapa? Kita kan tak kenal. Tapi ada wali yang akan dipilih Allah Ta'ala. Siapa? Itu kita tak tahu. Itu yang kita sebutkan, kita kasihlah nama dia Imam Qaum. Nanti apabila Sayyidina Isa turun, minta Imam Mahdi minta dia jadi imam. Apa dia bilang? Imamukum minkum. Imam kamu di kalangan kamu. Imamukum minkum, ini yang setiap kaum ada satu imamnya nanti.
Imam Mukum dengan di PKP-kannya ini semua, tambahan pula tuan-tuan guru kita meninggal dunia, ini ada hikmah besar kalau kita dapat lihat. Dengan ini yang dari luar tak boleh datang. Kalau dulu kita senang, Habib daripada Hadramaut datang, kita tanya dia, tanya fatwa sama dia, tatap wajah dia. Aku tak pedulilah kau ada ulama daripada mana, aku ada Habib aku. Yang dari Mesir, dari Mesirnya, yang orang belajar Suria dengan Surianya. Paling-paling tidak, kiai-kiai daripada Indonesia kita boleh datang. Sekarang tidak. Mau tak mau akan terbit satu orang daripada setiap kaum bangsa ini. Mau tak mau akan terbit. Mau tak mau kita akan kena buka mata cari. Maka tambahan pula ni Allah Ta'ala matikan tuan-tuan guru kita. Kalau dulu kita senang, ada tuan guru kita, kita bernaung di bawah dia. Kita tak payah sibuk tanya sana, tanya sini, apa semua. Belajar dengan dia, maulid dengan dia, kemusykilan tanya sama dia. Dengan dia tak ada, kita terlepas tak? Kita seperti anak ayam kehilangan ibu. Tetapi siapa yang jujur-jujur dan ikhlas-ikhlas, nanti dia akan cari. Allah akan temukan dia dengan orang boleh lead. Paling-paling tidak, Allah Ta'ala bertemukan dengan orang yang boleh lead. Untuk menemukan orang yang lagi besar yang boleh lead, sampailah the one yang dia really dan akan lead. Begitu. Dan pada sekarang ini kena jaga-jaga hati kita. Kita tidak akan dapat dipimpin kalau dalam hati kita masih rasa aku suka nak mimpin. Pada sekarang, lepaslah kepimpinan anda. Aku bukan khalifah tarikat, aku bukan mursyid, aku bukan apa. Bahkan aku sedia untuk dipimpin oleh walau anak buah aku sekalipun. Aku sedia, mungkin di kalangan kamu akan terbit imam. Aku bersedia. Yang sudi nak dipimpin, akan dapat pimpin. Walaupun anda pokoknya register ya. Register nak jadi dengan Mahdi, dengan Zuhud, dengan ikhlas, dengan apa semua ya. Jangan belum nak register, nak jadi register, apply kerja tinggi. Assistant Mahdi, wakil kaum, imam kampung. Jangan ya, apply kerja, sign dulu. Apa tugasan dia beri pada waktu itu, kau kena jaga anak kucing dia, kau jaga anak kucing dia. Asal dalam grup. Register dengan penuh kerendahan hati, dengan tawaduknya. Register. Maka asal dalam grup. Ada rasa aku nak position ni, kau tak dapat, nanti kau tak jadi. Allah. Jadi dengan kematiannya guru-guru kita terlepas. Dengan kita terlepas, yang ikhlas-ikhlas, yang tulus-tulus, akan diberikan Allah Ta'ala. Fulan. Jumpa fulan. Digerakkan oleh Allah Ta'ala, kan hati-hati mereka itu. Nanti kita jumpa. Nanti kita sangka fulan. Dapat satu grup, orang kan fulan lah pimpin. Fulan pun bilang, bukan Ana lah. Fulan rupanya. Sama-sama kita pergi cari fulan lagi. Begitulah sampai betul-betul yang tulus akan mereka, tak kisahlah. Asal kita di bawah kepimpinan yang sebetulnya. Begitu tuan-tuan sekalian, ini sudah waktu asar ya. Begitu tuan-tuan sekalian, kita kena jaga sangat-sangat. Kena tetapkan iman sekarang dah bukan waktu main-main. Alhamdulillah, Nabi kita dah minta ya. Bang Asarullah, nanti kita sambung cakap lagi. Jadi tak payah kalang kabut. Bang Asarullah. Bang dulu. Bang yang sedap-sedap begitu. Nanti kita nak tengok sedap tak sedap bang dia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا إله إلا الله. Azan ya. Apabila azan kita kena dengar, kita kena sahut. Dan sunat apabila azan kita lihat tukang bang tu. Kita lihat tukang bang itu, ya. Dan azan ada tata tertibnya. Dia ada hukum-hukumnya. Bukan hanya kita belajar sebutan dan lagunya saja. Ada fiqahnya, ada tasawufnya dalam azan. Tanpa kita simak hadis Nabi, tanpa kita tengok rujuk kitab fiqah, agak-agak kita lah. Sayyidina Bilal, tukang bang Nabi, dia punya bang agak macam mana? Hayya 'alas salah, ataupun hayya 'alas salah. Yang pertama ke yang kedua? Agak-agak kita. Pertama ya. Dia zaman Nabi sederhana segala-galanya. Dan beliau tu hamba sahaya pulanya, Afrika pulanya. Dia sad pun tak boleh sebut. Dia tak sebut shin pun dia tak boleh sebut, dia sebut sin. Ashadu an la ilaha, Nabi tak Bilal itu tak ada tafashi Bilal. Itu kena makhraj kena betul. Nabi terima. Dia orang Afrika, dia tak boleh sebut shin pun, dia sebut sin. Ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammadar Rasulullah, dan Nabi terima. Dan bang dia tu simple sangat. Dan simpelnya dia tu, tapi dia lah tukang bang paling bagus sekali. Dan bahkan dalam syurga nanti dia tukang bang. Ya? Dan kalau kita bang terlampau berlagu-lagu sangat pun tak ada ekstra pahala tau. Tak ada ekstra pahala. Bang kau berlagu-lagu tak ada ekstra pahala. Kau action saja berdosa. Kau action saja berdosa. Biar terlebih sederhana. Dan kalau kita bang, orang baca Quran, baca apa, makruh. Tapi kalau kita bang dah extra time, orang bang taruhlah 3 minit, kita sampai 3 minit setengah, cukup 3 minit baca Quran, tak makruh. Pasal dia yang ambil waktu kita. Tengah kuliah pun kita baca. Begitu ya. Jadi yang bang, yang biar sederhana, panggil orang, bukan dindangkan orang. Panggil orang, dindangkan orang. Mesti mau jaga. Dan mau jaga ketika hayya 'alas salah, 'alal falah, dada jangan paling pada kiblat. Tu Wahabi, dia tak erti hukum. Kau tengok dekat Masjid Nabawi, dia kalau bang atas tempat itu kan kita tengok hayya 'alas salah dengan dada-dada. Makruh. Dada tetap menghadap kiblat saja, kepala saja. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Jangan terpaling dengan dada-dada sekali. Dah bukan main style lagi dengan pegang mikrofon dia begitu. Jangan begitu ya. Kalau bang, yang tanda tata tertib sekali ya, yang tata tertib. Begitu sedikit ringkas pada bang ya. Boleh tengoklah kitab Sabilal kita tentang bang, sunat-sunat bang, riwayat bang begitu ya. Kata guru kami Habib Abdillah Al-Dupri, orang sekarang bang terlampau konsentrasi dengan termasuk imam-imam sekali. Konsentrasi sangat tentang bacaannya, tentang lagunya, tak dikonsentrasi dengan fiqahnya. Apatah lagi tentang kerohaniannya dalam bab sembahyang tu semua tu. Baik, sambung bicara kita tadi tentang perkara-perkara akhir zaman. Tak boleh tidak ya tuan-tuan sekalian, waktu sekarang dah bukan untuk waktu main-main. Mau jaga-jaga. Nabi kita minta pada Allah Ta'ala, ini kita boleh baca kitab Bahrul Mazi kita, di antara hadis-hadis yang pertama dalam bab fitnah akhir zaman. Syekh Muhammad Idris bin Abdul Rauf Al-Marbawi ada tukilkan, iaitu Nabi ada minta 3 perkara kepada Allah Ta'ala, 2 diluluskan, yang 1 tak diluluskan. Yang pertama, Nabi minta supaya umat kita jangan ditimpa bencana selama setahun lamanya. Jadi kalau sebelum setahun pasti ada redanya. Kalau kemarau setahun pasti ada hujannya. Kalau ditimpa orang cengkam kita setahun, masih dia sendiri penat, dia akan release kita. Dia sendiri tak tahan. Dia cengkam kita macam mana, dia akan lepaskan kita. Setahun kita tak boleh cengkam selama setahun. Itu Nabi dah minta Allah Ta'ala jamin. Yang kedua, orang kufar tak boleh makan kita. Tengok kita tanah Melayu digempur orang ratusan tahun, tetap kita masih okey. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Tak boleh lenyap kita. Dia setakat dia ambil tahta, tak ada cerita. Setakat dia ambil harta segala semua, tak ada cerita. Iman kita dia tak kacau, dia tak boleh terkacau pun begitu. Kenapa orang Melayu boleh tahan ya? Setengah-setengah tempat kalau orang-orang masuk negeri dia, ya seperti Uzbekistan tu kuat tau ya. Orang-orang Bukhara tu kuat ya. 70 tahun aja komunis masuk, lepas itu banyak yang tak tahu sembahyang. Yang tahu baca Quran pun sikit. Tetapi kenapa kita ratusan tahun daripada zaman Melaka dia masuk sampai sekarang, kita masih tetap masih itu ya? Pasal orang Melayu kenyangkan apa yang mereka tamak. Kita senakkan apa yang mereka hendak. Itu dengan harta dunia. Dia ambil lombong kita, bukan lombong biji timah tu masih baru. Dulu emas, perak,
Sultan Melaka ketika diserang dengan Portugis, dia lari pergi kota, lari pergi Muar, lari ke Kota Tinggi, lari ke Bintan, lari ke Kampar. Dia punya lari peralatan santapan semuanya tu masih solid gold tu. Haram lah, tapi menunjukkan kayanya. Dia punya genting mahligai Melaka tu bukan genting-genting tanah tau. Silver, perak, kilat dari jauh lebih cantik daripada pagoda Siam. Punya begitu. Sehingga apabila Hang Jebat bat onar dalam istana, baginda geli nak masuk istana, disuruh bakar mahligainya. Disebut dalam kitab Sulalatus Salatin, maka mahligai tuanku pun menghujankan akan peraknya. Sekeping pun dia tidak ambil untuk istana baru. Begitu kaya Melayu kita. Tapi apabila orang kufar datang ambil, kita tak rebut. Ambil. Kita rela tinggal rumah pakai tikar-tikar saja, buluh-buluh saja. Kita dari papan-papan pun dah kira mewah lah. Ada daripada tikar-tikar, daripada saja rumah. Boleh tak? Itu orang Melayu tak pergi tengok ni pun miskin, dia pun tak kacau kita. Kalau masukkan dia Kristian pun kita kena bantu dia, bahkan miskin dia banyak. Dia tengok kan ya, pandai-pandai dia hidup. Pasal kita tak kacau dia dan kita itu, dia biarkan kita. Pasal kita zuhud. Zuhud kita menyelamatkan kita. Tawaduk kita, tak rakus kita menyelamatkan kita. Buat mereka pun tak kuasa nak kacau kita. Pakai itu sifat balik tuan-tuan sekalian. Jangan lepaskan itu sifat ya. Jadi orang kufar tak boleh kacau kita, tak boleh pegang kita. Zaman akhir nanti kita orang Melayu nak dikacau dia lah. Tak payah zaman-zaman dulu kita tak nampak pun yang depan mata kita lah ya. Dia kacau negeri sekian, dia kacau negeri sekian. Tanah Melayu dia lepaskan tau, dia tak begitu cengkam tau. Dia tak perasan pun kita ada. Pasal kita ni spare tire dalam dunia Islam. Dia yang nama spare tire tu, kat luar ke kat dalam? Kat dalam. Besar ke kecil? Kalau orang nak anyai kereta, dia cucuk tayar ke dia cucuk spare tire? Cucuk tayar kan? Tapi spare tire keluar bayar gerak tak? Nah, tu kita. Jadi sekarang dia boleh tengok ada spare tire lah rupanya. Pelan-pelan Melayu ni kuat rupanya. Dia tengok kita boleh. Ada tak dengar pelarian Melaka lari pindah ke Syria? Pelarian Pahang duduk di Mesir. Tapi kita nampak tak orang mereka kat negeri kita? Buka kedai lagi, besar lagi. Allah. Ada tak orang-orang Johor kerja tukang buat roti canai di Bangla? Tapi ada tak mereka datang kat negeri kita? Dalam diam tak diam orang Melayu boleh bantu saudara-saudaranya tau. Dia tengok kita, nanti dia sempat cakar. Dia sempat cengkam. Dia sempat gigit. Dia sempat kunyah, dia tak sempat telan. Dia tak sempat telan, tak diizin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tentang orang kafir boleh cengkam kita, Nabi minta tak boleh, memang tak boleh. Tapi macam mana kita tengok ada juga negeri-negeri yang boleh mereka takluk apa semua. Wallahu alam, kita tak mau sebut. Selagi iman kau betul, selagi itu kau masih dalam protection Allah Taala. Selagi iman kau betul, selagi itu kau masih dalam protection Allah Taala. Yang ketiga, mau jaga-jaga. Nabi minta supaya sesama kita tidak makan antara kita. Itu Allah Ta'ala tak perkenankan. Bermakna jatuhnya kita di dalam tangan kita juga. Tak kita lihat zaman Melaka, kita tengok dengan Diponegoro tu dia dikhianat oleh orang dia sendiri. Tak tengok zaman-zaman dulu semua orang berlalam jadi tali barut. Maka pada zaman ini hati-hati. Hati-hati terhadap siapa? Bukan hati-hati terhadap sesama kita. Hati-hati jangan kita menjadi tali barut terhadap bangsa kita. Jangan kita jadi pengkhianat bangsa kita. Jangan kita yang dimaksudkan Nabi rupanya yang makan saudara kita, yang halakan saudara kita kepada musuh, yang bawakan saudara kita sebagai mentimun, kita harapkan supaya digolek oleh durian. Jangan. Jangan kita bilang, oh fulan nanti akan jadi pengkhianat, fulan akan jadi tali barut, fulan akan jadi gunting dalam selimut. Tak payah kita buat siapa-siapa. Allah ada protect. Yang kita kena jaga, jangan kita yang jadi orang yang jual bangsa, jual agama kita. Sebab Nabi dah sebut itu. Ada nanti akan pasal dia takut tercepit sangat. Okeylah, aku give in lah. Aku serahkanlah. Aku adukanlah. Aku beginilah. Allah. Tak kau lihat sekarang? Yang kacau kita sembahyang, yang kacau kita apa semua. Daripada orang luar kepada di kalangan kita. Di kalangan kita sendiri. Di kalangan kita sendiri. Jangan kita jadi orang. Kita kena kacau tak apa. Jangan kita jadi orang yang mengacau saudara-saudara kita. Itu sedikitlah tuan-tuan sekalian pesanan untuk kita berkongsi pada petang ini ya. Mudah-mudahan inilah yang diilhamkan oleh Allah Ta'ala untuk kita cakap. Dan bangsa kita Melayu tak kita pesan sama kita, siapa nak pesankan. Ini mudahkan kerja kita. Allah Ta'ala menjadikan wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Aku jadikan kamu suku-suku dan puak-puak untuk saling mengenal. Orang Bangladesh kenal orang Mesir kenal orang Turki kenal orang Melayu tak kenal orang Melayu. Masalah kita kena bincanglah. Kalau ada masalah besar di negeri Mesir, panggil ulama besar daripada Kuwait, dia boleh handle kah? Tak boleh. Urusnya dia tidak tahu. Ada masalah besar di
di Pakistan, ambil ulama daripada Sumatera, suruh sentelkan. Boleh ke? Tak boleh. Kita jaga bangsa kita. India nanti ada ulama dia, ada orang dia jaga. Kita sama kita sama kita. Tak kita jaga bangsa kita, tengok lemah kita, apa yang kita patut pesankan, siapa nak jaga? Mereka pun ada begitu juga. Kau jangan bilang ini resis. Macamlah korang tak ada nak siapkan dengan bangsa korang apa semua. Kau pun ada juga dan kita pun tak kacau kau. Baguslah kalau kau nak protect bangsa kau. Kita pun nak protect bangsa kita sebab Nabi kita dah bilang kita akan hadapi bahaya dan begini dan begini. Dan aku pesan kepada bangsa aku biar mereka dapat ambil langkah-langkah yang sesuai dan sepatutnya. Ini bukan sebagai satu resis, ini sebagai satu penyelamat bagi kita. Dan tentulah aku duduk rumah aku jaga anak aku jaga cucu aku jaga keluarga aku. Rumah kau jaga. Ini kaum aku bangsa, aku jaga. Yang aku dapat pesankan, aku pesankan. Begitu ya. Jadi kita ingatkan, begitu dia alhamdulillah Allah Ta'ala jadikan kita dalam rumpuan bangsa Melayu, rumpuan yang terpandang. Kita bukan small punya bangsa ya. Kita punya bangsa dah wujud ribuan tahun ya. Di antara yang dikaji oleh ulama-ulama ahli sejarah bahawasanya yang pernah datang ke tanah Melayu siapa agaknya? Siapa agaknya pernah datang ke tanah Melayu? Yang pernah ada dalam sejarah Melayu. Nombor satu Nabi Ibrahim sendiri. Disebutkan kita adalah anak kepada isteri ketiga Sayyidina Ibrahim. Dan menjadi punca dan asal usulnya raja-raja Melayu itulah Iskandar Al-Qarnain, Bukit Seguntang. Bukit Seguntang, bacalah sejarahnya. Jadi apabila orang Melayu masuk Islam, dia betul baca Quran surah Al-Kahfi, ini cerita moyang kami ni, cerita tok kami ni. Begitu ya. Jadi sejak awal kita dah diberi oleh Allah Taala. Kemudian zaman Ahlul Fatrah, tidak ada agama, macam-macam lah kita pegang. Awal-awal kita dah dapat Islam balik semula. Kedah ni tempatnya awal masuk. Nama tanah Melayu tu besar ya. Disebut dalam kitab zaman-zaman dulu, benua Melayu, alam Melayu, termasuk Sumatera, termasuk Borneo, termasuk Sulawesi, semuanya tu alam Melayu semuanya tu. Semuanya alam Melayu, semuanya tu alam Melayu. Indonesia pun semua kira Melayu lah. Kalau dia bilang kita bukan Melayu, kita Jawa, kita Bugis, bahasa kau bahasa apa? Bahasa pengantar dia, bahasa Melayu juga. Cuma logatnya Indonesia. Kalau roboh Ketua Melaka Papan di Jawa kami dirikan. Kalau sungguh bagai dikata badan dan nyawa kami serahkan. Kenapa Papan di Jawa kalau roboh Kota Melaka Papan di Jawa dirikan? Sebab apa berlaku pada Melaka, Jawa tak duduk diam. Begitu ya. Kita satu rumpun, kita rumpun Bak Serai, junjung Bak Sirih, itulah kita sama-sama ya. Itu bangsa kita. Jadi tu alam Melayu tu besar dan luas. Jantungnya itulah semenanjung kita. Injak itulah ini bumi Kedah, tuan-tuan sekalian. Injak ni suatu Islam masuk daripada sini dahulu. Awal mula dapat Islam daripada Kedah, itulah Gunung Jerai itu. Kemudian baru Pasai, baru Fatani. Fatani pun jatuh nombor 3. Ini 3 masuk semua gitu. Sebab itu diorang masih sempat Jawa kemudian ya, Jawa masuk Islam kemudian ya. Sebab itu mereka boleh sempat bikin Borobudur. Ketika mereka bikin Borobudur bukan zaman-zaman Nabi sebelum zaman Muhammad tahu, zaman lepas Islam. Ketika mereka bikin Borobudur, kita dah bina masjid. Sebab itu kita tak payah bikin bangunan sebesar-besar begitu. Tak payah bikin candi besar-besar gitu. Ketika mereka jangan main keris, nanti luka. Ketika mereka bikin Borobudur, kita dah bina masjid. Sebab itu kita tak perlukan candi sebesar-besar, seukir-ukir sebegitu. Masjid roboh bikin baru, sederhana. Begitu kita kita hargai dan kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekianlah saja ya tuan-tuan sekalian, semoga Allah Taala merahmati kita ya. Alhamdulillah, sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.